makan. Sudah pakai makan. Udah nampak kodong. Kodong. Ya, yeah, oke, okay, okay. Tunggu, tunggu. Kodong. Kepin. Tangan di belakang. Tangan di belakang, tangan di belakang. Dapat sedikit. Oke. Okay. Stop. Fokus. Panah. Satu. Ayo. Dapat sedikit. Ayo kapas sedikit ya kapas sedikit. Oke, dah. Gigit, betul, gigit. Gigit. Bedur lurus. Tangan. Ya, tembuang dulu.
Bol, tangan bol. Jangan, aduh, anda. Woi, pas lu. Ini dikit di RT Puyon. Tangan belakang. Tunggu lah. Juanda satu. Oke. Tunggu lo. Tiga. Ayo, Sekarang sudah, hati-hati. Mari kita berhati-hati.